Assalamualaikum dan salam sejahtera aa, kepada semua pelajar cikgu aa, tahniah kerana kamu aa, masuk ataupun attend ke kelas PDPR pada hari ini. Baiklah, untuk hari ini uh, cikgu akan ajar tajuk baru iaitu reka bentuk industri kerana pada minggu lepas uh, sepatutnya kita masuk tajuk ini tapi cikgu uh, ajar perspektif dahulu supaya kamu uh, sedar dan juga peka apakah yang dikatakan perspektif kerana perspektif uh, merupakan tajuk yang sangat penting untuk uh, kita implementkan pada kertas 2 Kertas tiga, ya, aa, dan juga latihan untuk teori. Baiklah untuk hari ini kita pergi kepada tajuk aa, lima, iaitu tajuk reka bentuk industri. Apakah yang kita katakan reka bentuk industri? Okey, pertama sekali kalau kita tengok reka bentuk industri, aa, kita aa, kupas dahulu tajuk apakah yang dikatakan reka bentuk industri kalau kita tengok daripada perkataan dahulu okey uh, kita tak payah pergi isi kandungan tapi kamu kena faham apakah yang dikatakan dengan maksud reka bentuk industri reka bentuk dalam bahasa inggris okey reka bentuk dalam bahasa inggris kita panggil dia sebagai design kita sebut sebagai design ah okay design okay design ini ialah kita mereka bentuk sesuatu objek contohnya kita buat bulat kita buat ada roda okay ataupun kalau kita buat poster kalau kita buat apa sah um, apa sajalah yang melibatkan reka bentuk. Ha, kita kata reka bentuk. Kita melibatkan proses membentuk. Ha, ini kita panggil dia reka bentuk. Baiklah, kalau kita gabungkan reka bentuk industri. Apakah yang kita faham tentang reka bentuk industri? Kalau kita tengok, maksud industri itu sendiri melibatkan kilang. Okey, betul tak? Okey, kalau kita tengok uh, kilang, apakah yang dikatakan kilang? Kilang merupakan, okey, kilang merupakan tempat untuk memproses ataupun mengeluarkan sesuatu, objek. Eh, sesuatu rekaan manusia. Uh, rekaan manusia. Kilang dia tak boleh keluarkan telur ayam ke, kilang tak boleh keluarkan pokok. Ke buah nenas ke dia tak boleh proses buah nenas boleh proses telur ayam boleh jadi apa saja yang melibatkan rekaan manusia ya kita, dia boleh keluar dikeluarkan oleh kilang okey bila kita sebut sebagai reka bentuk industri reka bentuk industri sebenarnya dalam segi, dalam uh, secara formalnya ya Okey, dia melibatkan sesuatu objek yang direka bentuk dan dikeluarkan oleh kilang. Ha, itu konsep yang perlu kamu faham apakah maksud reka bentuk industri. Okey, jadi bila kita nak mereka bentuk industri. Okey, kalau kita nak mereka bentuk industri. Okey, sekejap ya. Okey, kalau kita nak mereka bentuk industri, apa yang penting? Sebab uh, bila kita nak mereka bentuk sesuatu barang, okey, kita memerlukan disiplin ilmu. Ah ha, sebab kita nak mereka bentuk industri ni, contohnya uh, barangan keluar kirang kilang, kilang. Uh, perabot uh, Kita nak mengeluarkan perabot contohnya Sebab kita nak buat perabot Kita bukan nak buat Nak proses makanan ke apa Kita melibatkan reka bentuk industri Barangan-barangan yang Melibatkan benda-benda keperluan manusia Bila kita nak mereka bentuk Bila kita nak buat Nak mereka bentuk Okay Okay Cikgu keluarkan tajuk ni. Cikgu nak ajar konsep ya hari ni. Cikgu nak ajar konsep supaya kamu faham. Okey, cikgu tak nak bagi dia isi kandungan tapi kamu tak faham apa benda sebenarnya mereka bentuk industri. Kalau kita tengok, untuk nak mereka bentuk barangan industri ini memerlukan disiplin. Okey, ilmu yang tinggi dan kreativiti apa maksud uh, ilmu yang tinggi ataupun kreativiti ni okey maksudnya ialah kita nak mereka bentuk contohnya kita nak mereka bentuk apa uh, mereka bentuk sebab mereka bentuk industri ni melibatkan barang-barangan ya yeah, barang-barangan okey cikgu bagi contoh uh, nak buat kereta ada tak nak buat handphone uh, nak buat bombal phone mestilah kita ada Uh, pengetahuan dan uh, ilmu yang tinggi contohnya macam mana reka bentuk yang bermula dengan benda yang kita belajar ni asas seni reka kamu mesti ada pengetahuan apakah itu garisan uh, apakah itu uh, bentuk jalinan dan lain-lain eh ini kita dah belajar sampai uh, daripada form 1 dulu. Sejak form 1 dulu. Okey. Okey, benda asas mereka dan juga melibatkan. Ini unsur seni. Unsur seni. Dan juga melibatkan prinsip rekaan. Okey. Prinsip. Okey, seperti harmoni. Apa lagi, kontra, uh, imbangan dan lain-lain ada tujuh lagi. Ah, okay nanti kita kupas lagi. Harap kamu tak terlupa lah ya. Benda-benda ini merupakan disiplin dalam mereka bentuk, mereka bentuk. Okey, dalam mereka bentuk. Mesti tahu benda ini dahulu. Okey, mesti tahu apa dia unsur seni, apa dia prinsip rekaan. Dah barulah kita boleh mereka bentuk sesuatu yang berkualiti. Okey, baiklah. Uh, ini yang dikatakan tentang disiplin ilmu. Okey, kalau kita tengok disiplin ilmu yang menggabungkan. Okey, ini disiplin ilmu yang kita tahu dan menggabungkan, okey, menggabungkan teknologi. Bila kita nak keluarkan barangan industri, dia mesti ada mesti melibatkan teknologi. Apakah yang dikatakan teknologi? Okey, teknologi bermaksud sesuatu benda, cara aa, ataupun proses aa, melakukan, okay? Melakukan sesuatu benda, melakukan sesuatu menggunakan cara yang tertentu. Okey me, me, menggunakan ataupun a menggunakan mengguna cara yang tertentu. Apabila kita melibatkan teknologi, ada teknologi yang dahulu, ada teknologi yang terkini. Jadi dalam proses mereka bentuk industri, kita perlu melibatkan teknologi yang terkini. Apa maksud teknologi ni? Iaitu cara moden. Okey. Cara moden. Cara moden ni termasuklah apa? barangan yang dikeluarkan a kilang, aa, apa? Aa, alat memotong besi dan sebagainya lah komputer dan sebagainya. Mestilah melibatkan cara yang terkini untuk mengeluarkan sesuatu barangan untuk digunakan oleh kilang. Kilang pula mengeluarkan mengeluarkan sesuatu barangan. Okey, bila kita kata kilang mengeluarkan sesuatu barangan, apakah barangan keluaran kilang? Ah, barulah kita faham tentang ini. Barangan keluaran kilang, reka bentuk industri. Bila mengeluarkan sesuatu barangan, okey, bila kilang Okey, bila kilang mengeluarkan sesuatu barangan, okey, dalam mereka bentuk industri, reka bentuk industri. Okey, kilang mengeluarkan tiga benda yang utama. Okey, kilang mengeluarkan tiga benda yang utama. Ah, ha, benda ini kamu kena tahu. Okey. Okey, yang pertama ialah kilang mengeluarkan reka bentuk produk. Produk. Apakah yang dikatakan produk? Ada kilang mengeluarkan perabot, reka bentuk perabot. Okey, dan yang ketiga ialah dia mengeluarkan reka bentuk automotif. Kena faham betul. -betul apa dia otomotif? Apa dia perabot? Apa dia produk? Okey. Bila kita tengok. Okey. Faham ya setakat ini? Okey. Gua cuba ulang sedikit supaya kamu tidak terleka dalam reka bentuk industri melibatkan disiplin ilmu untuk mereka bentuk Disiplin ilmu ini yang asasnya, okay, yang asas yang basic mereka perlu tahu Garisan, bentuk, jalinan, warna, uh, apa lagi uh, Rupa yang kita dah belajar tingkatan satu dahulu Benda-benda uh, itu basic, sampailah kamu nak buat apa selagi kamu berkaitan, uh, berhubung dengan uh, Seni visual, ah benda ini adalah benda yang paling basic. Semua orang perlu tahu. Tingkatan satu ke, darjah satu ke, PhD ke, semua benda, semua kena relatekan disiplin ilmu ini. Dan juga prinsip rekaan, harmoni, kontra, imbangan, apa lagi, kepelbagaian, Kesatuan yang kita telah pelajari dahulu Dan disiplin ilmu ini digunakan untuk mereka bentuk Barangan ataupun sesuatu produk Sesuatu benda, sesuatu seni visual, karya Atau perekaan yang berkualiti Okey, bila kita melibatkan reka bentuk industri Bila kita melibatkan reka bentuk industri dia melibatkan teknologi. Okay. Tengok eh. Tengok flow dia. Kita nak reka bentuk yang berkualiti mesti melibatkan teknologi. Okay. Kita kena faham. Apakah yang dimaksudkan dengan teknologi? Okay. Cara atau proses melakukan sesuatu benda. Dan bila kita nak mereka bentuk sesuatu barangan kilang, mestilah ada teknologi yang terkini. Okey, teknologi yang terkini bermaksud teknologi ataupun cara melakukan sesuatu benda dengan cara yang moden yang paling terkini. Ha, okey. Dan barulah kilang boleh mengeluarkan sesuatu barangan. Okey, barangan keluaran kilang pula terbahagi kepada tiga benda yang utama. Satu produk, dua perabot, tiga automotif. Apakah yang dikatakan Produk. Okey. Kamu kena tahu benda ni pula. Produk maksudnya ialah barangan. Barangan. Okey. Okey. Barangan apa? Okey. Barangan apa yang melibatkan produk? Okey. Produk termasuklah barangan dapur aa, ataupun kita panggil dia domestik. Okey. Barangan elektrik. Okey. Okey, barangan apa lagi? Elektrik seperti apa? Ah, uh, cerek. Okey, periuk nasi. Periuk nasi. Okey, selain pada barangan elektrik, okey, barangan domestik. Contoh eh. Okey, barangan domestik seperti ah, uh, bakul. Ah, uh, pisau gunting. Apa maksud barangan domestik? Barangan yang digunakan di dalam rumah. Ha yang kegunaan harian. Kalau elektrik dia perlukan elektriklah. Ha ini contoh. Okey manakala perabot pula bermaksud okey rekaan perabot pula apa maksud perabot? Perabot ialah barangan yang ah digunakan untuk apa maksud perabot? Okey, barangan yang digunakan untuk menjadi, memberi keselesaan. Okey, kepada aa, manusia. Okey, seperti okey, perabot yang berkaitan dengan apa? Kerusi, meja. Ini keselesaan eh katil untuk merehatkan tubuh badan manusia ataupun nak memudahkan ah uh, simpanan barangan okey perabot okey apa lagi a uh, okey kerusi meja katil uh, rak dan sebagainya okey uh, termasuk benda-benda ini ada yang digunakan di di rumah uh, sofa okey ada yang digunakan di pejabat ada yang digunakan di sekolah Seperti kerusi, meja, meja guru Okey Dan sebagainya Okey Seterusnya apakah yang melibatkan automotif Automotif ialah Melibatkan senang Kalau kita biasanya sebut Automotif melibatkan Okey apa Apa automotif Kenderaan Uh, kenderaan termasuklah tayar tayar kenderaan apa lagi body ataupun uh, badan kenderaan ha uh, kita panggil apa kenderaan kereta yang melibatkan kereta lori apa lagi a uh, bot kapal dan sebagainya kapal dan lain-lain Ni tayar termasuklah. Selain berat tayar apa lagi yang ada pada uh, kenderaan? Uh, ha, apa? Apa lagi? Uh, steering. Uh, uh apa? Skru-skru. Semua benda lah yang melibatkan tentang kenderaan. Okey. Okey. Tiga benda ini. Okey eh. Baiklah. Seterusnya. Cikgu harap kamu faham ya setakat ini. Okey. Seterusnya. Okey, kita tengok dalam buku teks. Dia cakap apa? Okey. Dalam reka bentuk industri ini. Okey. Melibatkan prospek dan hala tujuh pereka bentuk industri. Ha, tingkatan lima ini. Okey. Dia melibatkan. Okey. Melibatkan peluang kerjaya. Okey ni cikgu harap kamu faham ya yang ini. Okey, sekarang dalam reka bentuk industri tingkatan 5 dia memberi fokus. Okey, dia memberi fokus kepada peluang kerjaya kerjaya dalam reka bentuk industri. Okey, peluang kerjaya dalam reka bentuk industri. Apakah yang dikatakan reka, uh, peluang kerjaya dalam reka bentuk industri? Ah sekejap lagi cikgu akan ceritakan. Okey, a uh, ini untuk fokus eh. Fokus untuk tingkatan lima yang perlu kamu tahu. Okey. Ah uh, sebelum itu. Ah uh, sebelum itu, cikgu nak terangkan dulu. Okey, bila kita sebut tentang reka bentuk industri, eh kita lompat ke belakang sikit. Okey, kalau kita tengok reka, dalam reka bentuk industri nak buat katil ke, nak buat produk ke, nak buat automotif ke, semuanya mementingkan Tiga benda, sebenarnya bukan tiga lah, tiga konsep, tiga konsep, tiga konsep penting yang perlu kamu tahu, okey Yang perlu kita faham dalam reka bentuk industri ini, yang pertama sekali ialah Konsep yang pertama ialah mudah alih. Jadi apa benda yang kita buat itu mestilah mudah alih lah. Maksudnya, bo, uh, maksudnya mudah untuk dibawa ke mana-mana. Kalau kita buat uh, macam ceret, ceret itu berat. Kalau nak bawa ceret itu kena ada lima orang. Ah uh, itu bukan mudah alih. Okay. Yang kedua, ialah benda yang kita nak buat itu Mestilah Ada ciri-ciri Ergonomik Ergonomik aa, Apa dia ergonomik? Sekejap lagi cikgu akan ceritakan Dan yang ketiga Okey Tiga konsep penting yang perlu kita tahu Apabila kita aa, Menghasilkan Uh, produk uh, reka bentuk industri. Eh? Barangan keluaran industri. Yang ketiga ialah mesra alam. Apakah yang dikatakan tentang mesra alam? Baiklah. Yang pertama. Okey. Okey kalau kita tengok aa uh, Okey, yang tadi kita kata peluang kerjaya. Okey, sekarang tiga konsep yang penting iaitu mudah alih. Apakah yang dikatakan mudah alih? Mudah alih ialah mudah untuk dibawa ke mana-mana. Mudah Okey. Mudah dibawa. Okey, mudah dibawa. Okey, ini dia punya keyword dia, konsep mudah alih. Aa, dan juga selamat Boleh digunakan aa, Dari satu tempat ke satu tempat Okey dan aa, Melibatkan tentang berat aa, Bentuk dan sebagainya Okey Dan juga mudah alih ni juga Okey Sangat-sangat melibatkan tentang Okey bentuk dia macam mana Bentuk Okey bentuk dia Ergon apa bentuk dia sesuai tak Ah, dibawa. cikgu bagi contoh yang paling mudah lah ceret elektrik tadi juga. Eh, kalau ceret, ceret elektrik itu nak pegang pun susah, berbahaya. Okey, tak sesuai lah dia bukan melibatkan konsep mudah alih. Okey, menunjukkan bentuk berat dia dan sebagainya lah ya. Okey, ringkas. Okey, bentuk yang mudah dibawa berat yang tidak terlalu berat, yang ringan sesuai dengan kemampuan manusia. Baiklah kalau kita tengok ergonomik pula. Apa maksud ergonomik? Ergonomik maksudnya dia punya keyword dia ialah selesa. Selesa. Okey. Dan yang ke yang uh, seterusnya selamat. Selesa, selamat, serasi. Okey, serasi maksudnya sesuai. Okey. Uh, okey, selesa, selamat, serasi. Maksudnya, sesuatu benda yang kita buat itu mestilah ada ciri-ciri ergonomik. Selesa. Kalau perabot ataupun kerusi, kita duduk tu, wah, uh, merehatkan tulang belakang kita. Uh, kalau kita kayuh basikal, okey, kayuh basikal. Kayuh tu, uh, basikal tu tak tumbang. Uh, sebab ringan... Okey dan bila kita kayuh tu memberikan keselamatan kepada pengguna selesa selamat serasi itu mak maksud dia ergonomik. Okey, maksud mesra alam pula apakah yang dikatakan mesra alam? Okey, maksudnya keyword dia tidak tidak menjejaskan Okey tidak menjejaskan alam okey alam maksudnya tak adalah tak ada racun okey alam ni bukan saja alam semula jadi tetapi juga kehidupan manusia binatang dan sebagainya tak beracun dia tak keluarkan toksid mudah dilupuskan okey Okey, mudah dilupuskan. Okey, dan juga ah tahan ya Tak adalah tiba-tiba naik kereta aa, ataupun kayuh basikal tiba-tiba tayar dia aa, terbakar, ya sebab dia tak tahan panas, so, tak bolehlah dia tidak mesra alam. Aa, jadi ini yang dikatakan tentang mesra alam. Baiklah, cikgu dah ceritakan tentang konsep aa, dalam reka bentuk industri. Sekarang kita tengok gambar pula. Apakah yang dikatakan okay, dalam reka bentuk industri ni? Okey, cikgu aa, bagi yang ringkas ya. Okey, tadi... Cikgu tunjukkan aa, produk eh, perabot otomotif dan sebagainya. Ini contoh produk, pereka bentuk inas, aa, perabot dan pereka bentuk aa, automotif. Okey, bila kamu tahu benda ini, cikgu patah balik eh. Bila kamu tahu dalam reka bentuk industri ini melibatkan produk, perabot, automotif, secara automatiknya kamu tahu peluang kerjaya dalam reka bentuk industri ini melibatkan pereka. Eh, kita kata dia pereka, yang mereka produk perabot dan automotif. Okey, jadi bila kamu tahu konsep ni, jadi melibatkan peluang kerjaya kamu dah tahu dah, melibatkan pereka dalam mereka bentuk. Okey, mereka bentuk barangan keluaran kilang iaitu produk perabot dan automotif. Apa maksud pereka ni orang yang mereka bentuk lah. Jadi orang yang mereka bentuk termasuk lah. Dia fikirkan lah ya. Dia, dia mereka bentuk. Dia melukis. Dia design. Okey bentuk dia yang melibatkan tiga konsep ini. Okey sebagai pereka. Mesti melibatkan tiga konsep ini iaitu Sesuatu benda yang dia reka itu Sama dia nak buat ceret ke Bakul ke Gunting ke Kerusi ke Tayar kenderaan ke Skru ke apa ke Mesti ada tiga benda ini Iaitu yang pertama ialah Benda itu mestilah mudah alih Keyword dia ialah mudah dibawa Yang kedua ialah ergonomik Keyword dia selesa Selamat ha? Serasi sesuai Dengan pengguna dan yang ketiga ialah mesra alam tidak menjejaskan alam tidak beracun dan mudah dilupuskan okey kau nampak ya tiga benda ini sangat-sangat berkaitan dalam reka bentuk industri baiklah okey kalau kita tengok okey ini uh, konsep ni contoh konsep reka bentuk uh, sorry konsep mudah alih ini cikgu bagi contoh ya di bawah konsep ni. Okay konsep mudah alih. Kita tengok. Okay ini adalah kita panggil dia sebagai. Okay ini uh, evolution. Uh, Evolusi lah. Okay kalau kita tengok konsep mudah alih ni. Uh, benda yang paling mudah untuk kita bagi contoh ialah uh, telefon. Kalau dulu-dulu sebelum ada mobile telefon ni, uh, orang nak kena pergi pondok telefon, orang nak kena pergi balik rumah nak telefon. Tapi bila zaman semakin canggih, teknologi semakin uh, meluas meningkat, jadi uh, orang dah boleh buat dah gunakan uh, telefon mobile telefon ataupun telefon mudah alih. Uh, boleh dibawa ke mana-mana makin lama makin nipis dan makin ringan. Ha baiklah. Seterusnya yang ini ini aa, konsep mudah alih. Ha yang berkaitan dengan apa yang cikgu ceritakan tadi ni. Okey, seterusnya ialah ergonomik. Apakah yang dikatakan ergonomik? Okey, kita ambil salah satu contoh kat sini, ergonomik. Ha ini cik kata naik basikal kan? Jadi bila kita nak a fikirkan sesuatu benda, naik contohnya Okey, naik basikal mestilah sesuai. Basikal tu nak di a Nike Pereka. Eh, Pereka mesti tahu siapa pengguna basikal ni. Dewasa ke, kanak-kanak ke? Kalau dewasa dia ada ketinggian standard. Ah, contohnya ada manusia ataupun orang yang kerendahan ataupun ketinggian dia ah berapa? 5 kaki. orang kalau orang yang berketinggian 5 kaki dia sesuai guna. Aa, kategori basikal macam mana Aa, Kalau orang yang enam kaki Kategori basikal macam mana Okey Dan juga dia perlu memikirkan keselesaan Okey Dia fikirkan apa Nak kayuh tu boleh ke tidak Sampai ke tidak Aa, Apa Menyakitkan tulang belakang ke tidak Jadi pandangan mata tidak terganggu Okey Bila nak kayuh kakinya Uh, apa selesa untuk mengayuh Tak adalah sakit Dan juga tayar basikal dia macam mana Okey berapa, berapa banyak rim yang sesuai Untuk nak kalau basikal nak turun bukit lain Basikal uh, di jalan raya lain ah uh, Ini namanya ergonomik Yang seterusnya ialah mesra alam Okey kalau kita tengok Mesra alam Apakah yang dikatakan mesra alam Contoh lah ya Contohnya uh, Kalau kita uh, cipta sesuatu benda Okey, tak mesra alam. Kalau dulu kan uh, ada polistrin. Uh, polystyrene. Polystyrene ni, ni uh, lama-lama orang perasan bahawa ia, dia uh, ada racun dan juga sukar dilupuskan. Dia tak reput macam tu sahaja. Jadi, dengan adanya teknologi, sekarang dia telah cuba mereka cipta. Ah uh, ni ini tugas mereka ni. Ini yang kita kata tugas mereka ni. Jadi ha, barangnya barangan ditukarkan mungkin apa menggunakan aa, tepung ubi kayu ke aa, contoh ataupun material bahan-bahan yang mudah aa, lupus mudah lupus dan tidak menjejaskan alam ha, cawan kan sekarang ada ada straw ha, Aa, menggunakan kertas kerana kertas itu mudah dilupuskan dan bila orang aa, apa sedut tu tidak beracun. Ah sebelum ni ada kan. Jadi benda-benda inilah ni antara antara benda yang penting iaitu konsep dia. Okey kalau kita tengok okey benda yang penting yang pereka pereka designer dalam bahasa Inggeris kita panggil designer. Ha, kalau bahasa Melayu kita sebut dia pereka yang perlu menekankan apabila menghasilkan reka bentuk industri. Mudah alih, ergonomik, mesra alam. Okey, ini contoh dia. Baiklah, uh, apakah yang dikatakan, okey, ini sekarang kita sebut tentang model pula. Okey tadi kita dah sebut konsep eh tiga benda. Sekarang aa, model pula. Apakah yang dikatakan model? Okey, a cikgu stop dulu. Okey. Baiklah. Tadi okey, tadi cikgu dah ceritakan tentang tiga benda yang paling utamanya dan bila kita nak menghasilkan sama ada produk ke aa, apa nama automotif ke barangan perabot ke. Okey, sebelum kita nak keluarkan produk yang sebenar. Okey, ni ni proseslah dalam kilang eh. Sebelum kita nak mengeluarkan produk yang sebenar. Okey, kita mestilah membuat model. Apa maksud model? Okey, model maksud dia ialah um, Okey, reka bentuk. Okey reka bentuk uh, contoh. Reka bentuk contoh tu. Okey, dan reka bentuk contoh ataupun maksudnya uh, produk yang olok-olok. Ha, uh, sebelum kita olok-olok tu bukannya main-main. Maksudnya kita buat mock-up dulu, kita buat model dulu sebelum kita masukkan produk yang sebenar. Okey, antara model Okay. Uh, model yang perlu seseorang pereka itu uh, tahu iaitu model produk. Okay. Jadi uh, model produk ataupun benda eh, rekaan industri itu. Okay. Okey, apa maksud dia uh, model produk? Okey, maksudnya sesuatu objek yang direka bentuk oleh kilang itu mempunyai mestilah memenuhi kriteria aa, dan spesifikasi produk. Okey, spesifikasi produk. Okey, antaranya ialah Okey, ini maksudnya benda yang kita nak dihasilkan itu mestilah memenuhi spesifikasi iaitu spesifikasi tu ciri-ciri ya ciri-ciri tentang okey model yang melibatkan skala model yang melibatkan ergonomik dan model yang melibatkan prototaip Okey, apa dia model yang melibatkan prototipe, apa melibatkan skala, apakah maksud model ergonomik? Okey, model. Okey, cikgu pergi sini. Model yang melibatkan skala bermaksud. Uh, maksudnya, uh, bentuk model tu, model tu contohnya. Uh, cikgu bagi contoh lah ya. Sini ada pun contoh. Okey, nak designer ini nak mereka bentuk sebuah kapal terbang. Uh, takkan dia tiba-tiba sebelum keluar, sebelum uh, kilang buat. Okey, sekejap ya. Okey, sekejap. Okey. Okey, so ini adalah model skala. Model skala ni kalau kita tengok Okey, cikgu bagi contoh. Contohnya kalau kamu nak buat uh, kapal terbang. Okey, kamu sebagai pereka bentuk automotif, kamu kena mereka bentuk sebuah kapal terbang. Bukan uh, pereka dia bukan nak bagi kapal terbang tu terbang. Pereka ni dia mereka bentuk Aa, design kapal terbang tu yang bagi terbang tu adalah engineer. Ya, aa, kalau engineer mestilah sama-sama lah ya bekerja sama dengan aa, designer. Okey, contohnya kalau kita kena buat sebuah reka bentuk kapal terbang, mestilah kita buat model dulu. Eh, model dengan skala yang kecil. Ya, skala yang melibatkan skala Kecil Okey Dan juga uh, Yang daripada asal ya Takkan kita nak buat kapal terbang yang besar-besar terus Kita tak tahu apa benda yang kita Bila kita kecil ni kita senang nak nampak keseluruhan Okey Dia menjadikan skala kecil ni kerana dia macam uh, Panduan lah ya Jadi orang boleh tengok Oh ini bentuk dia dan sebagainya Okey Dia skala kecil daripada bentuk yang asal Okey apa pula maksud oh, ergo apa jap Apa maksud pula model ergonomik model ergonomik ini bermaksud a uh, produk ataupun okey produk yang dihasilkan itu okey mempunyai ciri-ciri Keselamatan, keselesaan. Okey contohnya uh, kalau kita uh, buat keyboard. Okey contoh buat keyboard. Eh? Kita bukan nak buat tau. Kita nak mereka bentuk keyboard. Uh, keyboard ni keyboard komputer. Okey. Okey, kalau kita tengok apa maksud model ergonomik ni? Model ergon ergonomik itu produk yang dihasilkan ini ini mestilah sesuai. Okey, dia punya keyword dia ialah selamat dan selesa. Selamat dan selesa. Jadi model yang nak dihasilkan ini perlulah menitik beratkan tentang okey jari, berapa saiz jari. Okey, model ini uh, apa? sorry, uh, sorry bukan model. Dia punya pengguna. Pengguna ni di kalangan siapa? Dewasa ke? Kalau model untuk, uh, kalau uh, produk untuk kanak-kanak lain pula dia punya saiz dia. Kalau untuk main game lain pula. Kalau office lain pula. Kan? Okay, kalau kita tengok gamer ni dia guna keyboard lain daripada uh, keyboard yang biasa. Yang PC biasa digunakan. Uh, kerana uh, mementingkan selesa. Ah ha, bila mementingkan selesa, jari selesa nak type-type dan sebagainya. Dengan otomatik ni dia akan selamat. Tak adalah sakit jari ke bengkak kaki, eh, bengkak jari dan sebagainya. Ha, ini maksudnya model yang mementingkan tentang ergonomik. Sekarang apa maksud model yang mementingkan tentang prototaip? Prototaip maksudnya produk ini ataupun sorry model yang dihasilkan ini direka bentuk sama ataupun hampir hampir sama dengan saiz ataupun bentuk dengan ataupun objek yang uh, akan dihasilkan okey yang akan dihasilkan sama atau objek yang sebenar kalau contohnya kalau uh, buat kereta dia tak buat kecil-kecil lagi dah Okey, model ini dibentuk sama saiz dengan kereta yang sebenar. Sama sama dengan uh, objek yang sebenar. Yang dikeluarkan okey. Jadi a uh, Baiklah, cikgu kau ulang sikit eh. Tengok ya. Okey, kalau kamu tengok sekarang ini, cikgu dah menceritakan keseluruhan konsep dalam reka bentuk industri yang perlu kamu tahu. Okey. Bila kita tengok Okey, konsep eh. Bila kita tengok daripada awal. Tadi cikgu dah ulang banyak kali. Okey. Cikgu dah ulang banyak kali. Cikgu buat summary lagi. Okey, satu perlu tahu tentang disiplin. Disiplin ilmu. Seorang reka bentuk pereka bentuk industri eh dalam reka bentuk sorry. Dalam reka bentuk industri ini, okey uh, dia melibatkan uh, barangan keluaran kilang. Okey, bila kita Okey, cikgu buat summary lagi. Apa benda yang kamu perlu tahu ni? Okey, cikgu ulang sekali lagi. Kita buat warna merah pula. Okey, bila kita sebut reka bentuk industri. Maksudnya ialah mereka bentuk barangan keluaran kilang. Ini summary eh? Barangan keluaran kilang. Okey, bila menyebut kita sebut barangan keluaran kilang, dia memerlukan pereka bentuk. Dalam bahasa Inggeris kita panggil designer. Okey. Okey. Apa ni maksud dia? Okey melibatkan pereka bentuk. Okey, pereka bentuk ni orang lah ya, orang, ah manusia. Jadi pereka bentuk ini mestilah mempunyai ilmu. Seorang so, pereka bentuk ini, okey, mestilah mempunyai ilmu untuk mereka bentuk sesuatu barangan. Ilmu yang dikatakan ini Banyaklah ilmu antaranya ilmu yang asas tentang reka bentuk. Mereka bentuk. Yang inilah ni lah ni. Okey. Unsur seni, prinsip rekaan dan sebagainya. Uh, asas dan uh, ilmu yang yang disiplin yang tertentulah ya. Okey. Dan juga Apabila dia ada ilmu, bukanlah dia tahu asas seni reka sahaja. Dia tahu ada benda banyaklah. Antaranya ialah asas seni reka. Ni basic, ni basic. Ah, ha, pereka ni mestilah ada qualification untuk nak nilai, untuk nak design. Okey, bila ada ilmu dan juga uh, sistematik, ilmu-ilmu yang ada sistematik. Ya, maksudnya ilmu-ilmu yang tertentu, antaranya ialah basic asas seni reka. Okey, barulah dia boleh menjadi pereka bentuk yang berkualiti, yang ada qualification. Okey, barulah dia ada menjadi seorang pereka bentuk. Pereka bentuk yang berjaya lah ya, sebab dia ada ilmu. Okey, baiklah. Seterusnya, apabila dia jadi ni seorang designer ya, dia nak ke, dia nak dia nak buat barangan keluaran kilang. Okey. Okey. Dia mestilah berkaitan dengan sebab nak mereka bentuk sesuatu benda yang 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 pereka uh, bentuk ni mesti dia nak dia nak kerja dengan kilang tau. Dia mesti ada teknologi. Okey? Teknologi ni maksudnya cara cara-cara untuk menghasilkan barangan keluaran kilang. Okey, ni teknologi. Okey. Teknologi yang berkait lapat dengan kilang lah. Ya. Haa kilang Cikgu Lukis kilang. Kilang ke ni? Kilang pun macam ni. Haa ada, ada asam. Okey kilang lebih kurang macam ni lah ya. Okey. Kilang ini. Okey sebagai pereka bentuk industri ni. Okey pereka bentuk industri ni. Dia ada tiga konsep dalam reka bentuk industri ni. Okey, dia ada tiga konsep dalam reka bentuk industri ni. Iaitu, dia nak jadi pereka bentuk dalam bidang apa? Ha, pereka bentuk dalam bidang apa? Sebab dia tak boleh lah main masuk je kan? Ah, ha, dia kena tahu, kilang yang mengeluarkan itu, okey, sama ada dia kilang itu mengeluarkan barangan produk ke, perabot ke, automotif ke? Kalau dia belajar kat universiti tentang reka bentuk uh, perabot, uh, contohnya uh, dia carilah kilang yang berkaitan dengan teknologi ataupun uh, yang menghasilkan perabot. Kalau uh, dia suka tentang produk, uh, dia carilah kilang yang membuatkan produk. Ataupun kalau kat universiti ataupun dia ada qualification dalam ilmu pereka bentuk secara keseluruhan aa, dia boleh kerja mana-mana bahagian pun. dan mereka bentuk industri ni ada tiga benda. Baiklah. Seterusnya, okey, ada tiga konsep bila dia nak buat. Okey, antara ni patu dia kerjalah salah satu benda ni. Okey, sama ada dia dia nak buat dia nak design produk ke perabot ke automatif ke, okey untuk menja, aa, untuk menghasilkan Barangan keluaran industri ni dia melibatkan tiga model. Tiga model model ya tiga model yang kita nak keluarkan sama ada dikeluarkan reka bentuk ni. Okey tiga model. Tiga model tadi cikgu ceritakan tadi eh. Okey dan juga uh, Okay okey bila nak keluarkan tiga model tapi dia kena ingat juga ada tiga uh, konsep sama dia, dia nak buat perabot ke otomotif ke apa dia ada tiga konsep yang perlu designer tahu hmm okey ni tiga model tunggu dulu kejap lagi cikgu ceritakan apa dia tiga model ni tiga kot tiga tiga konsep penting yang kita dia perlu tahu Okey apa tiga konsep penting tu Okey kita bincang tiga konsep penting tu dulu Okey, tadi cikgu dah ceritakan tiga konsep penting. Sebelum nak menghasilkan apa sahaja, sama ada produk ke, perabot ke, otomotif ke, ada tiga benda yang penting iaitu konsep dia ialah, yang pertama ialah mudah alih. Yang kedua ialah ergonomik. Yang ketiga ialah mesra alam. Tadi cikgu dah terangkan di sini ya. Eh. Tadi cikgu dah terangkan di sini iaitu mudah alih, apa ergonomik, apa mesra alam tu apa. Okey. Dan juga okey. Sekarang ni bila dia nak buat dia dah ada dah mudah alih, ergonomik, mesra alam ni mudah alih, dia punya keyword dia apa? Mudah di uh, diubah. Ah ha, daripada kedudukan sini kedudukan sini ataupun mudah dibawa dan sebagainya, ergonomik ialah ingat tak cikgu bagi keyword dia? Selesa selamat. Mesra alam tidak beracun Ah, ha, ni keyword, cikgu bagi keyword Ataupun, aa, uh, ok Sesuai lah, ya Sesuai dengan pengguna Tidak memudaratkan pengguna tidak beracun lah Tidak memudaratkan pengguna Mudah alih, mudah di Apa keyword dia? Mudah dibawa keyword. Keyword ni nak bagi ingat je. Okay. Dan bila nak menghasilkan benda ni, dia ada tiga konsep dah tahu. Dia pun nak hasilkan produk, nak nak menghasilkan uh, barangan keluaran kilang lah. Uh, kemudian dia keluarkanlah tiga model. Okay, kilang so tiga model. Sama ada, dia bukanlah keluar tiga-tiga. Uh, model ni ada tiga jenis. Model ni maksudnya produk contoh. Eh, model ni maksudnya produk contoh. Warna apa pula ni nak bagi? Ha, ni hitam. Contoh. Model ni maksudnya contoh. Sama ada dia nak keluarkan barangan yang dia design itu model, okey, model yang apa? Sama ada dia nak buat model yang ikut skala. Okey. Okey, skala ni maksudnya dia punya keyword dia saiz kecil. Hmm. Saiz kecil. Okey. Ah, uh, yang kedua sama ada dia nak buat. Okey, selain daripada skala, dia nak buat modelnya ialah model ergonomik. Okey, satu lagi ialah model prototipe. Ha, dia tak adalah nak buat tiga-tiga sekali. Dia bergantunglah kepada kilang. Ah, ha, kalau kilang tu nak buat skala, maksudnya dia buat skala saiz kecil daripada, daripada model yang sebenar. Kalau ergonomik, iaitu dia buat sesuatu benda tu menekankan tentang keselamatan. Selamat dan selesa. Okay model yang dibuat itu Mementingkan benda-benda tu, Jadi boleh aa, fungsilah macam keyboard tadi kan Bila tekan selesa Tidak ketat Tidak berat Dan sesuai dengan saiz jari manusia Prototype tu maksudnya Dia punya keyword dia ialah Saiz sebenar ha, Jadi Seorang pereka Designer ini Dia akan bekerja di kilang Dan kilang ni sama ada kilang mengeluarkan produk Perabot ataupun otomotif. Apabila tiga benda ini sama ada produk uh, kilang itu nak menyuruh dia ataupun nak mengeluarkan model. Model pula terdiri daripada sama ada nak keluarkan model yang skala, model yang ergonomik atau model, model yang prototipe. Okey dan juga benda tiga konsep penting ini apabila nak keluarkan sesuatu barangan keluaran kilang ini, barangan keluaran kilang mesti ada tiga benda. Mudah alih, ergonomik, mesra alam. Okey, ini cikgu dah buat uh, macam peta minda lah supaya kamu lebih faham apa benda, apa yang difokuskan dalam reka bentuk industri tingkatan lima ni. Ha, reka bentuk industri ada juga kita belajar kan tingkatan tiga tak silap cikgu. Kita apa? Okay, so uh, dengan uh, penerangan ini Cikgu harap kamu boleh faham. Ya, kalau ada apa-apa soalan sila tanya Cikgu. Okay, assalamualaikum dan terima kasih.